Fenomena ekuinoks yang dijangka berlaku di negara ini mulai minggu depan tidak akan membawa kepada perubahan cuaca melampau. Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Datuk Che Gayah Ismail berkata situasi itu hanya akan menjurus kepada peningkatan suhu antara 1 dan 2 darjah Celsius. Menurutnya, cuaca tersebut masih dikira normal dan tidak akan memberi kesan besar secara keseluruhan. Ekuinoks katanya tidak beri kesan besar terhadap suhu kerana perubahan suhu banyak dipengaruhi faktor seperti pergerakan angin, hujan dan lain-lain lagi. Jelasnya, ini merupakan fenomena biasa kerana ekuinoks berlaku 2 kali dalam setahun, iaitu pada Mac dan September. Ia berlaku ketika matahari berada tegak di atas garisan khatulistiwa, lokasi negara ini berada. Suhu di Malaysia ketika ini ialah sekitar 33 hingga 35 darjah Celsius.